Kesedaran masyarakat terhadap perlakuan jenayah seksual kanak-kanak masih belum pada tahap memuaskan. Malah perbincangan mengenainya dianggap sensitif dalam budaya masyarakat di negara ini. Isteri Perdana Menteri Datin Sri Rosmah Mansur yang juga penaung Permata berkata kelewatan atau tiada laporan dibuat kerana ada ibu bapa menganggap jenayah seksual memalukan keluarga atau ingin melindungi pemangsa. Selain itu, mereka merasakan menghadiri prosiding mahkamah yang memakan masa terlalu panjang amat membebankan. Kesan jangka pendek jenayah seksual terhadap kanak-kanak bukan sahaja menyebabkan kecederaan fizikal, malah gangguan psikologi dan emosi. Hakikatnya, kesan jangka pendek jenayah seksual kepada kanak-kanak bukan sahaja menyebabkan kecederaan fizikal, malah merangkumi gangguan psikologi, emosi dan tingkah laku seakan post-traumatic stress disorder ataupun PTSD. Ianya boleh berlarutan sehingga dewasa dan meningkatkan risiko kemurungan, penyalahgunaan dadah, percubaan membunuh diri serta keberkalian tinggi menjadi pemangsa atau disabitkan dengan jenayah. Datin Sri Rosmah berucap pada pelancaran portal aduan pahangcakna.com di Kuantan, Pahang. Ia bersempena seminar hentikan jenayah seksual kanak-kanak peringkat negeri Pahang. Portal berkenaan sebagai medium kepada masyarakat untuk mendapatkan maklumat mengenai jenayah seksual kanak-kanak dan melaporkan kejadian jenayah itu dengan pantas.